Hai, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Hari ini saya nak share satu kaedah bagaimana kita nak save sama ada Microsoft Word, PowerPoint ataupun Excel kepada PDF. So, cara dia adalah mudah. Selain daripada kita gunakan online, sekiranya kita tak dapat online pun, kita boleh pergi kepada kaedah ini. Okey, mula-mula kita pergi bahagian file. Then kita ambil save as. Walaupun dia dah ada nama file, tapi kita ambil kita letak dekat save as. Okey, dekat mana kita nak save dokumen tersebut. Then kita pergi dekat bahagian type, save as type ni kita tukar kepada PDF. Then kita klik save. Alright. Dah terjadilah kita punya dokumen dalam format PDF. Okey, sekian saja.